aku dah turun kat sampai sini, kat atas aku bunyi tok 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 macam kejar aku, bengong betul. Allahu Akbar, subhanallah. Ha, apa? Aku dengar suara budak weh. Macam cakap sesuatu. Ni satu bilik tandas, geng. Dia bawa aku ke bilik tandas. Hei! Allahu Akbar! Weh, muka siapa tu? Subhanallah! Allahu Akbar! Weh, ada pernah ngintai weh! Allahu Akbar! Weh, ada pernah ngintai tadi? Bapak halus, sial! Ada pernah ngintai tadi? Allahu Akbar! Weh! Ada orang ke sini? Ada orang ke? Allahu Akbar. Bengong betul sial kiri sial. Allahu Akbar. Eh, macam dua ekor. Macam dua ekor. Macam ada dua. Hah, apa esok nak tanya? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum wala ibadillahi solihin ya rijal ghaib. Ya maksyara jin, jika benar engkau wujud. Oi. Oi. Wih, korang nampak tak yang bintang ni bergerak? Nampak tak, geng? Hadirkan diri kau. Kau apa ni? Lagi! Aku nak kalian perlihatkan surah dan kau! Ni abik terbakar tu kan, geng? Wah! Subhanallah! Allah Akbar! Tak boleh keluar kat sini! Wey! Hutan lah sial! Wey! Mimi, kau tenang! Wey, kejap, masuk dulu! Relax! Allah Akbar! Lagi! Aku tidak nampak keberadaan kau! Mana dia pergi, wey? Tadi ada kat sini! Mana dia, geng? Tadi dia ada kat sini! Wey! Allahu Akbar! Subhanallah! Wey! Wey, kau jangan kejar, wey! Mana tak ada, wey? Babi hutan lah! Sian! Lancau! Bermain lagi! Mainkan lagi di hadapanku ini! Mainkan lagi! Allah! Apa hal ni? Wey! Allahu Akbar, subhanallah. Oi. Apa-apa dekat saya memang pisang teruk ni. Kalau jadi apa-apa dekat saya, geng. Siapa yang dekat dengan saya, geng, minta tolong, geng, minta tolong ni. Oi, siapa tu? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Siapa kat ujung sana? Jangan terpisang alan. Kenapa? Oi, ya Allah. Korang tengok lah, geng. Korang nak tengok tak, geng? Saya tepuk je lantai ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Allahu Akbar, geng. Saya kena serang, siap. Wih, kena serang kau pun aku ni. Wih. Mampus, siap. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Ini bunyi orang kau pun, siap. Wih. Ini bunyi orang ke apa siap? Weh, benda apa tu? Dul? Batak ni. Weh, gila babi siap. Mak ayah. Penjuru alam, pintu kalian berdepan dengan kami. Cahaya, air, sol. Rakan apa-apa saja yang ada di sini, ya Rizal Ghaib. Aku panggil kalian. Aku seru kalian. Allahu Akbar. Gerakkan objek. Kuat lagi!
Pintu. Main keluar lagi. Pintu. Aku sabar kalian. Gerakkan lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsi za'iqatul maut. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai sekalian makhluk. Astaghfirullahaladzim. Apa benda tu? Ya Allah. Ya Allah Rabbi. Allahu Akbar. Mari kau. Subhanallah. Hadir, perlihatkan diri kau. Hadir. Perlihatkan lagi diri kau. Ya rijal ghaib, ya ma'syaral jin. Astaghfirullah. Apa benda tu? Subhanallah. ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم الله اكبر دقيقه هدر سبحان الله يا الله ربي هاي هاي الله اكبر الله اكبر الله اكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله Subhanallah. Siapa dapat terbang tadi guys? Siapa dapat wey? Subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lagi. Gerakkan lagi. Allahu Akbar. Subhanallah. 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 Ya Allah Rabbi ya Karim. Subhanallah. Wa la hamila wa la ilaha illallah. Allahu Akbar. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanallah. Hadar! Mana kau? Allahu Akbar! Allahu Akbar! Hai! Subhanallah! Bila kau! Lagi! أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه ومدى كلماته يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير شبكة رجع شبكة واي الله أكبر سبحان الله ونعم المولى ونعم النصير حسبي الله ونعم الوكيل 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 ونعم المولى ونعم النصير الله اكبر الله اكبر
Subhanallah, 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 Ya Allah Rabbi, Allahumma shadid qalbi bihaqqi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. اللهم شدد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وناشدكم الله وناشدكم الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير يا الله ربي اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام فعينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام يا الله ربي Akbar, kepala siapa tu geng? Kepala siapa tu ya Allah? Kepala siapa tu ya Allah? Kepala siapa tu? Subhanallah. Allahu Akbar. Woi! Subhanallah. Subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah ya Allah Rabbi Allah masyarif qalbi bihaqi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah Rabbi ya Allah Rabbi ya Allah Akbar ya Allah Akbar tagi kau tagi mana kau mana kau mana kau ya jin يا الله ربي إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الله ونعم الوكيل أي أستغفر الله العظيم وأهب من أدو سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله أينما تكون يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير يا الله ربي يا الله ربي يا كريم يا الله يا ربي يا كريم اللهم أنت الله أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سبحان الله سبحان الله يا الله ربي الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله أنت مسؤول أنا مليء أنت مسؤول أنا مليء Allahu Akbar! Wah! Apa benda tu? Subhanallah! Ya Allah, ya Allah, ya Allah Akbar. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah Akbar. Allahu Akbar, subhanallah. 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 Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله يا الله ربي يا الله ربي يا الله ربي يا كريم يا الله يا ربي يا كريم لا يقاوم لا يقاوم
Lagi kau! Lagi tunjuk ke lagi! Hadir kau! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Subhanallah! Subhanallah ya Allah! Allahu Akbar ya Karim, wa la hawla wa la quwwata illa billah al-ali al-azim. Subhanallah wa bi'abdi alana qalqi wa rida nafsi wa bi kalimati. Ya Allahu Akbar, la ilaha illallah. لا إله إلا الله سبحان الله سبحان الله يا الله ربي مريقة مريقة لك لقيقة Lagi kau! Ya! Lagi kau! Ya! Lagi kau! Lagi kau! Lagi! Allah! La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah! لا إله إلا الله محمد رسول الله الله أكبر سبحان الله سبحان الله يا الله ربي يا لقي كاو لقي كاو هذا كان يري كاو لقي لقي Lagi kau! Lagi kau! Allahu Akbar! Hey! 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 Allahu Akbar Subhanallah Subhanallah Adilkan diri kau Hidin Lihatkan lagi diri kau Wujudkan diri kau Wujudkan lagi di hadapanku Wujudkan lagi di hadapanku Hidin Ya Maksar Hidin Adilkan diri kau Nampak muka kan? Ada muka guys Lagi Ya! Lagi kau! Lagi kau! Bunyikan lagi! Allah! Allah! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Lagi kau! Munculkan lagi! Subhanallah, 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 subhanallah. Allahu Akbar! Mati siapa tu, ya Allah! Mata siapa tu ya Allah? Mata siapa tu ya Allah? Ya Allah ya Rabbi ya Karim. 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 Oi! Allahu Akbar! Oh.
أن تخرجوا وترحلوا من بيتنا. حسبي الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. يا الله ربي اللهم شدد قلبي بحقي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولا حول ولا بوي هنا gimana boy boy sifar boy Ya Allah, memang betul lah benda tu ada kat atas ni. Memang betul ada benda tu kat atas. Subhanallah. Ya Allah, ya Rabbi. Subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Boy, boy, boy. Ya Allah, benda tu seolah-olah panggil boy. Boy, boy, jangan boy, jangan boy. Jangan boy, jangan, jangan. Jangan lain boy. Subhanallah. Allahu Akbar. Boy. Lawan boy. Allahu Akbar. Boy, lawan. Woi, binatang apa kat depan aku ni, bu? Woi, woi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Subhanallah. Allahu Akbar. Wah, besar tinggi. Subhanallah. Sini kau, Jin! Mana kau? Mana kau, Jin? Siapa tu? Siapa tu? Subhanallah. Allahu Akbar. Ya Allah, ya Rabbi. Ya Allah, panjang ya rambut. Subhanallah. Allahu Akbar. Tunjuk lagi sekali. Tunjukkan lagi keberadaan kalian. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nampak, geng? Macam-macam aku dia bagi ni. Macam-macam benda bagi aku sekarang ni. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Oi, betul. Betul dia bagi, ya Allah. Betul-betul dia bagi, subhanallah. Betul-betul dia bagi, bu. Astaghfirullahalazim. Duduk depan ni. Ya Allah, ya Rabbi, sekali lagi, subhanallah. Ya Allah, tak habis lagi. Ya Allah, aku harap sampai situ saja. Ya Allah. Ya Allah, sekali lagi dia timbul. Subhanallah. Nampak, man? Nampak? Wish. Wih, gila, man. Wah! Wei, nampak man? Nari. Jangan lari. Allahu Akbar. Yes. Allahu Akbar. Jangan lari, jangan. Perlihatkan. Allahu Akbar. Wei, aku nampak.
Weh, aku nampak, weh, aku nampak. Aku nampak benda melintas. Apa ni? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya maksyara jin. Assalamualaikum. Ada benda terbang depan tu jap. Ada benda terbang putih depan tu. Dia macam mahala ke kanan saya. Belah-belah belakang ni. Waktu tu saya di bawah. Saya di bawah. Dan Allahu Akbar, wey! Subhanallah. Allahu Akbar. Wey, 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 benda tu. Wey, dekat pokok pisang tu macam ada kain lusuh, wey. Dekat kain pisang, kain pisang, bodoh kain pisang. Kat pokok pisang tu macam ada satu kain lusuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Siapa kalian? Allahu Akbar. Siapa? Allahu Akbar. Woi. Woi. Woi, ada benda baju berdarah. Ada baju berdarah ni. Assalamualaikum. Mi. Apa mi? Aku dah loceng ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Subhanallah. Dia ni masuk itu. Bismillah. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Ada benda ngintai tadi. Ada benda ngintai tadi. Aku tengah tengok bawah. Ada benda ngintai tadi belakang tiang tu. So, ada sosok tadi mengintai tadi. Laju sia. Tak nampak ah, dia laju, dia laju. Siapa kalian? Allahu Akbar. Gerakkan lagi. Gerakkan lagi.